Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bagi aplikasi pertama kami menggunakan website dan website yang kami design melalui wix.com dan tajuk utama untuk website kami ialah Rangkaian Teori dalam Graf. Sebelum kita pergi ke kandungan utama, saya ingin menyatakan pengenalan berkaitan dengan tajuk rangkaian teori dalam graf ini, di mana rangkaian digunakan untuk mengaitkan objek-objek dalam bidang yang sama berdasarkan kehendak bidang tersebut. Rangkaian digunakan secara meluas dalam bidang pengangkutan, komputer, sosial, perniagaan, perubatan, sains dan sebagainya. Kemudian kita teruskan kepada kandungan utama kita, di mana melalui website kami, website ini dijadikan sebagai platform dalam mengumpulkan nota-nota, link untuk bermain game dan soalan-soalan yang telah kami sediakan. Dengan hanya satu klik, pelajar boleh mengakses ke nota yang telah kami sediakan. Dan untuk bermain game, pelajar hanya tekan di sini dan pastikan pelajar download dahulu fail yang telah kami sediakan ini. Kemudian pergi melalui website Scratch, pelajar pastikan pelajar ambil file, kemudian load from your computer dan ambil file ini dan open. Dan tada, pelajar boleh bermain game. Dan akhir sekali ialah soalan kebat. Terdapat 3 jenis soalan yang telah kami sediakan. Pelajar boleh pilih mana satu ataupun ketiga-tiga. Terdapat 3 soalan, iaitu soalan pertama, soalan kedua dan soalan ketiga. Pelajar hanya boleh menjawab di sini ataupun di kertas kosong. Dan di samping itu, kami juga menyediakan video-video yang berkaitan dengan nota, di mana kami menerangkan setiap slide PowerPoint yang telah kami sediakan, video tutorial untuk bermain game dan video cara untuk menjawab soalan dan jawapan mengenai soalan-soalan yang telah kami sediakan. Selain itu, kami juga meletakkan objektif kami, iaitu untuk pelajar menyelesaikan masalah yang melibatkan rangkaian. Selain itu, untuk pelajar mengenal pasti dan melukis subgraf dan graf pokok. Dan akhir sekali, untuk pelajar membezakan graf terarah dan graf tak terarah. Misi kami bagi projek ini ialah untuk menambahkan lagi pemahaman pelajar mengenai tajuk rangkaian teori dalam graf ini. Dan akhir sekali, kami menyatakan harapan kami berkaitan dengan projek kami. Dan akhir sekali, ahli kumpulan kami, di mana inilah muka-muka yang telah bertungkus lumus dalam menyiapkan projek SMQ 3033 ini. Selamat sejahtera dan selamat datang ke sesi pertama kita, iaitu sebelum kita start bermain game dan menjawab beberapa soalan yang telah kami sediakan,
Saya akan menerangkan sedikit sebanyak mengenai rangkaian teori dalam graf ini. Dalam topik rangkaian teori dalam graf ini, kita akan belajar mengenai 7 perkara, iaitu rangkaian, tata tanda graf, graf berbilang tepi dan bergulung, graf tidak terarah dan tidak terarah, graf berpemberat dengan tidak berpemberat, subgraf dan graf pokok. Untuk pengenalan, rangkaian ini merupakan sebahagian dari graf dengan keadaan bucu dan tepi mempunyai sifatnya yang tersendiri. Struktur data rangkaian mempunyai hubungan banyak kepada banyak. Terdapat banyak contoh yang kita boleh ambil dari kehidupan kita seharian sekeliling kita. Sebagai contoh yang pertama iaitu rangkaian pengangkutan darat, di mana kawasan, pekan, bandar dan bangunan dijadikan sebagai bucu, manakala jalan raya, lebuh raya dan landasan kereta api dijadikan sebagai tepi. Contoh lain yang kita boleh ambil ialah rangkaian sosial, di mana individu, kumpulan atau organisasi dijadikan sebagai bucu, manakala kawan, rakan sekerja dan keluarga dijadikan sebagai tepi. Tata tanda graf. Tata tanda graf merupakan set pasangan tertib iaitu graf G sama dengan VE dengan keadaan vertices atau V ialah bucu dan H ataupun E ialah set tepi atau garis menghubungkan sepasang bucu. Darjah D ialah bilangan tepi yang mengaitkan dua bucu. Bilangan darjah suatu graf ialah 2 kali bilangan tepi. Graf berbilang tepi dan gelung. Graf berbilang tepi melibatkan dua bucu. Kaitan antara dua bucu tersebut dinyatakan melalui lebih dari satu tepi. Bilangan darjah ialah 2 kali tepi. Bagi graf gelung, ia melibatkan suatu bucu. Tepi berbentuk lengkung atau bulatan yang terbalik kepada bucu asal. Bilangan darjah setiap gelung ialah 2. Graf terarah dan tak terarah. Graf terarah ialah dengan keadaan tepi yang mengaitkan dua bucu ditanda dengan arah kaitan. Graf terarah biasanya digunakan untuk mewakilkan aliran suatu proses, peta jalan raya, peta penerbangan, litar elektrik, rangkaian komputer, carta organisasi dan sebagainya. Graf tak terarah pula ialah graf mudah atau graf yang mempunyai gelung dan berbilang tepi yang dilukis tanpa penanda arah yang mengaitkan dua bucu. Pembezaan graf berpemberat dengan graf tidak berpemberat. Graf pemberat, jenis graf ialah graf terarah dan graf tidak terarah. Begitu juga dengan graf tak berpemberat, iaitu graf terarah dan tak terarah. Bagi graf pemberat, tepi diberi nilai atau pemberat, manakala graf tak berpemberat, tepi tiada nilai atau pemberat yang dinyatakan. Sebagai contoh, bagi graf pemberat, tepi mewakili jarak di antara dua bandar, masa yang diambil untuk suatu gerakan, nilai arus suatu elektrik, kos dan sebagainya. Bagi contoh graf tak berpemberat, tepi mengaitkan maklumat hierarki jawatan dalam carta organisasi, peta alir, peta pokok dan peta buih. Bagi subgraf pula, subgraf merupakan sebahagian atau keseluruhan suatu graf yang dilukis semula tanpa mengubah kedudukan asal bucu dan tepi. Graf H dikatakan subgraf kepada graf G jika tepi-tepi graf H ialah subset kepada tepi-tepi graf G.
graf H dikatakan subgraf kepada graf G jika bucu-bucu graf H ialah subset kepada bucu-bucu graf G. Graf H dikatakan subgraf kepada graf G jika pasangan bucu setiap tepi graf H adalah sama dengan tepi graf G. Dan terakhir, graf pokok. Graf pokok ialah subgraf bagi graf tersebut dengan ciri-ciri graf mudah iaitu tanpa gelung atau berbilang tepi. Semua bucu mesti berkaitan, setiap pasangan bucu dikaitkan oleh satu tepi sahaja. Bilangan tepi sama dengan bilangan bucu tolak 1, di mana bilangan bucu sama dengan N, bilangan tepi sama dengan M tolak tepi. Sampai di sini saja setakat ini. Harap dapat belajar sesuatu yang baru. Sekian, terima kasih. Okay, now we continue with game for our project. So, game yang boleh direlatekan dengan our topic which is rangkaian adalah maze game. So, we create this maze game using Scratch application. Okay, so this is the Scratch application. As you can see, this is the Scratch application. So, I will show you a little bit of coding for our game. So this is the coding, as you can see. Okay, this is the coding for our game, for our maze game. Okay, so as you can see on the right side, kita ada sini game lah, which is maze game yang saya sebutkan sebentar tadi. Jadi, dia punya rule ataupun instruction untuk main adalah pemain perlu menggerakkan disk kucing sampailah ke garisan penamat, which is star lah. Kalau kita boleh lihat ada star di sebelah sini kan. Jadi pemain perlu menekan keyboard ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah untuk menggerakkan kucing ni sampailah ke garisan penamat, iaitu yang dekat star tu. Jadi pemain perlu menyelesaikannya within only 30 seconds, okay, 30 saat sahaja. Kalau pemain bermain melebihi dengan 30 saat, permainan akan tamatlah, sebab secara automatik masa akan tamat dan juga permainan akan game over. Tapi pemain sebenarnya dia boleh start semula lah, okay, dia boleh start semula untuk bermain semula kalau masa tidak cukup. Okay, so kalau kita boleh lihat ada flag berwarna hijau di sini. Okay, flag berwarna hijau di sini dia ni indicate untuk kita start game. Dan untuk sebelahnya pula ini untuk kita stopkan game tersebut. Okay, jadi kalau kita mau start game, kita hanya perlu klik bendera warna hijau ni. Bila kita klik warna hijau ni, bendera warna hijau, automatik masa pun akan berjalan. Okay, masa selama 30 saat tu akan berjalan serentak. Okay, so when we click this, pemain perlu cepat-cepat untuk bermain. Okay, pemain hanya perlu menggerakkan keyboard laptop mereka ataupun komputer mereka ke kiri ke kanan. Okay, untuk sekarang ni saya bagi contoh kalau pemain berjaya menyelesaikannya within 30 seconds. Okay. Sebenarnya game ni dia menguji ketangkasan dan juga kecekapan. This game is very popular among children lah. Okay, yeah, so I won. So I won sebab saya berjaya menyelesaikannya within 30 seconds only. Okay, so when we start over, just click this, okay, and then stop. Okay. Okay, so lepas ni saya akan tunjukkan kalau pemain tu times up lah. Kalau dia bermain tiba-tiba times up sebab dia tidak dapat menyelesaikan dalam 30 saat. Okay, saya akan tunjukkan. We click this flag and then go. Okay, macam saya cakap sebentar tadi, game ni sangat popular among kanak-kanak. Jadi bolehlah suruh kanak-kanak bermain game ni untuk menguji ketangkasan dan juga kecekapan mereka. Game ni senang saja sebenarnya. Okay. Okay, saya tunjukkan ni supaya saya mau kasih lihat kalau game tu tidak berjaya diselesaikan apa akan jadi. Okay, 2, 1 and then time's up. Okay, bila time's up,
kita boleh nampak timer di sini kosong kan, so maksudnya time's up. And then kalau pemain tekan keyboard ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah, kucing ni still tidak akan berjalan, okay? Jadi apa yang pemain perlu buat hanyalah untuk bermain semula dan startlah dekat permulaan tu semula dengan klik warna hijau ni dan juga ni. Okay, jadi itu sahaja game untuk our project untuk kali ini. Semoga dengan game ini akan membantu kanak-kanak ataupun orang lain untuk menguji ketangkasan mereka. Okay, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. My name is Amira Kristina binti Mazdan and I'm going to teach you the chapter about network in graph theory. So for the first part, I will teach you about a simple graph. What is mean a simple graph? A simple graph has no loops and no multiple edges. For the example, this is the simple graph and this is the multi-graph. So what I means about the loops is this one, and for the multiple edges is this one. Next, I will show you some examples. There are two examples here. So the equation says that draw a simple graph based on the given information. So for the question A, we say that it has number 1, 2, 3, 4, and 5. It has the coordinate 1 connect to 2, 1 connect to 4, 1 connect to 5, 2 connect with 3, 2 connect with 4, and 3 connect with 4. So we will start the graph by making the point. So we start with the point number 1. So for the first, it said that 1 connect to the number 2. So we draw another edge and the point that connect to 2. Next, 1 connect to 4 and 5. So we do the same step. So for the last point is point 3. In the equation, it said that 2 connect to the 3 and 3 connect to the 4. So point 3 will be here. So for the last answer, we will connect the point 2 to the 3, 2 to the 4, and 3 to the 4. Two to 4, 3 to 4. So this is the answer for the question A. Next, for the question B, V has the point P, Q, R, S, T, and U, and the set of edges that given is PU, PT, QT, QS, RS, and RU. So we will start with the point P. Next, we will make
another point P, Q, R. And then S, T, and U. Then we will make the edges by connect the point P with U, P with T, Q with T, Q with S, R with S, and R with U. So this is the final answer. Okay, now we will go to the next part, which is tree. So a tree is a subgraph of the graph with the following properties. So it has three properties. So for the first property is a simple graph without loops and multiple edges. Second is all the vertices are connected and each pair of vertices is connected by only one edge. The third is number of edges equals to number of vertices minus 1. So number of vertices is equal to n and number of edges is equals to n minus 1. So to make it more clearly, we will do some examples, which is it is said that draw a tree for the following information given. So it has 4 questions, which is A, B, C, and D. So for the question A, it is given that 6 vertices. So we need to draw a tree with 6 vertices. But before that, we will go to the third property, which is it is said that number of vertices is equal to n and number of edges is equal to n minus 1. So for the question A, it is given that it has 6 vertices. So it is mean n equals to 6. We will draw a series A. So we will make 6 vertices. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And then for the edges, it is said that n minus 1. So n is vertices. It has 6. So 6 minus 1 equals to 5. So the edge is 5. So we connect the vertices to make the edge. 1, 2, 3, 4, and 5. Next, we will look to the question B, which is it says that it has 8 vertices. So n equals to 8. We will make 8 vertices. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And then for the number of edges, we will just take the number of vertices minus with 1. So we will get 7 edge. So we will just connect its vertices with the another vertices. So this is the answer. So for the question C, it is said that the tree has 4 edges. So it is means that for the number of vertices, it is 5. So we will make 5 vertices. 1, 2,
3, 4, 5. And then we will just connect to make the edges. 1, 2, 3, and 4. So this is the answer that we get. So for the last question, D is it is given that this tree has 9 edges, and of course for the vertices it has 10, because for the vertices it's plus 1 from the edge. So we will make 10 vertices. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So we will just connect it to make the edge. So this is the answers. Lukis dua pokok berdasarkan graf yang diberikan di bawah. So kita ada dua graf di sini. So soalan dia tanya lukis dua pokok. So sekarang kita akan tengok cara nak selesaikan soalan ni. Okey. Contoh dekat soalan A, kita ada untuk buat pokok kita kena ada bucu dengan tepi. So saya ambil ni A, B, C untuk tulis So dekat sini kita ada 4 kita akan tengok berapa bucu So bucu adalah titik ni 1, 2, 3, 4 dan 5. So kita ada 5 bucu. So kita boleh tulis dekat sini bucu equals to 5. So lepas tu soalan yang kedua kita kena tentukan juga tepi dia ada berapa. So untuk cari tepi dia kita akan lihat di sini iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan 7. So kita ada 7 tepi. Okay, so kita akan tulis juga sama seperti ni dekat ABC text. So tekan dekat sini, so tekan dekat sini. So dia akan keluar supaya kita boleh tulis lah. So tepi equals to 7. So okay. So kita akan lepas ni kita akan lukis pokok tu. Pokok tu kena lukis 2 pokok. So kita akan tengok yang pertama dahulu. Kita akan tekan move. So sekarang saya akan pilih yang ini, titik ni, bahagian titik. So kita akan pergi ke point. Bahagian titik kita akan pergi ke point. Lepas tu kita nak lukis 2 pokok sekarang. So saya akan tunjukkan caranya. So kita akan letak 1, 2. So saya akan pilih ni, move. Okay, contoh dekat sini macam nak tentukan dia adalah pokok adalah kita gabungkan ke semua, pastikan dia ada ke semua titik-titik ni. So tapi lukisan tu tak kisah bagaimana pun. Dia tak kisah kita ada tepi ni, kalau ni semua tak ada tak apa. Tapi kena ada ke semua titik tu. Okay, untuk bahagian line segment kita akan pergi ke line. Kita akan pilih segment. So kita nak joinkan ke semua garis-garis ni. Sini. Lepas tu dari sini. Dari sini ke sini. Lepas tu dari sini ke sini. Dan dari sini ke sini. So ini adalah graf yang pertama saya. So saya akan pilih ni, move.
So ini adalah graf pertama saya, pokok yang pertama saya. So pokok yang kedua saya adalah saya akan pilih titik ni sebagai utama dan saya akan bina yang lain. 1, 2, 3 dan keempat macam tu. So contoh saya akan lukiskan jawapan dia dekat sini. Kita akan pilih point. So contoh dekat sini saya akan letak point dekat sini. Yang utama. Yang lain adalah point-point yang terdapat dalam graf tu. So kita nak 2 je kan. So lukis je 2. Okay. So sekarang saya akan gabungkan ke semua titik-titik tu. So di mana di sini saya akan pilih titik ni sebagai utama, yang lain saya akan gabungkan je. So contoh dekat sini. Okay, saya akan pilih line segment. So maksud saya adalah saya akan pilih dari sini ke sini. Lepas tu pilih dari sini ke sini. Titik ni. Dari titik ni ke titik ni. Pokok tu tak kisah, dia tak kisah cara kita nak lukis tu. Asalkan ada ke semua titik tu dan kita gabungkan ke semua titik-titik tu. Okey. Ni adalah jawapan bagi A. So kita kena gabungkan ke semua titik-titik ni. So yang kedua kita akan pergi kepada soalan B. So soalan B kita ada bentuk graf yang begini. So kita akan tengok di sini cara nak lukis graf dia. So untuk graf kita kena ada bucu dan tepi. So first kita kena cari berapa bucu dia. So untuk bucu tu saya akan letak ABC text dulu. So kita kira berapa bucu dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So kita ada 6 bucu. So tulis dekat sini. So kita akan tulis bucu equals to 6. Okay. So untuk tepi kita akan tengok di sini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So kita ada 8 tepi. Okay. Okay. Kita ada 8 tepi. Okay, sekarang kita nak tengok kepada cara nak lukis graf dia. So untuk graf dia sama je sahaja begini, tapi kita akan maksudnya kita akan gabungkan ke semua titik-titik dalam ni. So contoh, tapi tak kisah tepi tu tak semestinya kita akan lukis ke semua tepi, tapi mesti ada bucu dia. Contoh, saya akan pilih point dekat sini, lepas tu kita akan lukis di sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So sekarang kita akan gabungkan ke semua titik-titik tersebut. So kita pilih line segment. So sekarang kita akan gabungkan. Tengok cara saya gabungkan di sini ya. So saya pilih titik ni dari sini ke sini. Lepas tu dari sini ke sini. Dari ke sini ke sini. Dari ke sini ke sini. Dan yang titik terakhir adalah ini. So ini adalah cara untuk lukis graf pokok yang pertama. So pokok yang kedua pula sama sahaja, tapi saya akan gunakan titik, 2 titik main ni. So saya akan ambil ni, ambil titik ni dan gabungkan dengan ni dan ini. Lagi satu saya akan gabungkan ni dengan ni. So tepi ni tak ada lah, tepi-tepi ni dengan ni, tak ada. So contoh,
So saya akan pilih point. Okey. Saya akan pilih ni. Lepas tu ni. Dia okey. Lepas pilih tu dah lekatkan tu bucu dia semua, kita akan gabungkan bucu-bucu tersebut dengan line segment. So contoh saya akan pilih sini. Dari sini ke sini. Okey, dari ke sini dan ke titik ni. So titik yang tengah ni kita akan gabungkan dengan titik yang kedua yang dekat bawah tu. So sama je. So ini adalah dua jawapan pokok bagi graf A, graf B. So the question says that the following undirected graph shows 6 houses in a village. A salesperson needs to visit all the houses starting from house A and finishing at house F. So it will start from A and will end it at F. Okay, so the first question says, draw a directed graph to represent the shortest distance from A to F with the condition that all the paths are taken once only. And the next second question is say that based on your graph, calculate the shortest distance in kilometer. The first question for A is say that the salesperson take the shortest distance from A to F, but the condition is all the paths are taken once only. We must draw a directed graph. So for the directed graph, we need to draw the graph with the arrow, which is we need to show its the directions. So the question says the shortest distance from A to F. So if we look at the questions, at the graph, at the undirected graph that given, so the shortest distance is A, D, C, B, E to F. Because if we go to the examples, like if we take the path A, C, D, E, and F, it is not the answer because the condition says that all the paths are taken once only. So we will make sure that all the paths are taken. So we will draw the directed graph. So we will draw the directed graph based on the given condition. So we will start from point A. Into T. To C. C to B. And then B to E. Final
Final point is 2F. So this is the answer for A. Okay, for the last question, it says that based on your graph, calculate the shortest distance in kilometer. So we will calculate the short distance, which is that we have to draw the previous directed graph. So before we calculate the distance, we need to change the ratio 100 to 1 so that it will easy to calculate the distance. So for the first, we will draw distance from A to D. So point A, given that A to D is 750 meter. Next, D to C is 500. Next, C to B. It is given that C to B is 600. B to E, given that 780. And the last one is E to F is 150. So to check the length, we click every edge. So when we total all the distance that we get in this graph, it is 3080 meter, but in the question it's one in the kilometer, so we will convert from meter to kilometer and we will get 3.08 kilometer. And that's all from me. Thank you. Soalan keypad yang seterusnya adalah wajah di bawah menunjukkan graf terarah dari rumah Lani di A ke sekolah di D. Rumah Lani di A dan dia hendak pergi ke sekolah di E. Okey, diberi tepi BE
ialah jalan perbandaran dan tepi AB, AC, CD dan DE ialah jalan dalam kawasan perumahan. Cadangkan laluan terbaik yang boleh dipilih oleh Lani untuk ke sekolah dengan basikal. Berikan justifikasi anda. So untuk soalan ni tanya bahawa Lani nak pergi ke sekolah dengan menggunakan cara laluan yang terbaik. So dengan menggunakan basikal. So dengan menggunakan basikal dia boleh pergi jika kalau kita ambil dari sini adalah 800 meter. Ini adalah contoh, saya tekan dekat sini ya. Untuk saya tekan 800 meter tambah dengan uh, 350 meter dan tambah lagi dengan 650 meter di sini untuk tahu ke jumlah ni. So adalah 1800 meter. So ni tak boleh sebab dia jauh sangat. So kita akan pilih yang lagi satu. Okey, kita akan pilih jalan ni untuk cari jalan ni punya keseluruhan. So dekat sini ada 1.1 km tambah dengan 400 meter ni boleh ditukarkan kepada kilometer dan dia akan jadi 0.4 kilometer. So jumlah dia akan menjadi, kita boleh tambah dekat sini, jumlah dia akan menjadi 1.5 kilometer. So ini adalah 1.8 kilometer kalau kita tukar kepada kilometer. So kalau compare, jalan ni adalah lagi terbaik kerana dia lagi cepat untuk ke sini. So jawapan dia adalah dari A ke B, lepas tu B ke E. So ini adalah laluan yang paling terbaik untuk Lani ke sekolah. So jawapan dia adalah ini. So dekat sini kita boleh tengok 1.5 kilometer. Sebelah sini. So sekian, terima kasih.